Baik, kita mulakan suratul Anfal mulai daripada ayat 22. Ayat 22 suratul Anfal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, sesungguhnya, syarra, sejahat-jahat, ad-dawab, makhluk yang merayap, indallahi, di sisi Allah, summu, orang yang peka, al-bukmu, orang yang bisu, alladzina, orang-orang yang la ya'qiluna, tidak mereka mengerti. Baik, saya masuk mula. Inna syarrad dawabi 'indallahi summul bukmu allazina la ya'qilun. Sesungguhnya sejahat-jahat makhluk yang merayap atau makhluk yang melata di sisi Allah ialah orang yang peka, orang yang bisu, orang-orang yang la ya'qilun, tidak mereka mengerti. Dalam ayat sebelumnya kalau kita baca balik, ya, wahai orang-orang yang beriman, taatlah olehmu akan Allah dan taatlah olehmu akan Rasul, dan jangan kamu berpaling darinya. Walhal kamu tasmaun, kamu mendengar. Jadi, kalau dah dia tidak mau mentaati Allah, tidak taat dan berpaling dan tidak mau mendengar ya, ajaran daripada Rasulnya, ini diibaratkan sebagai orang yang sudah peka, orang yang sudah bisu. Ya. Jadi perumpamaan Allah katakan sejahat-jahat makhluk di sisi Allah ialah mereka yang peka, yang bisu. Artinya mereka buat peka, mereka buat bisu. Yang datang seruan Rasul, datang seruan Allah dan Rasul, mereka buat peka, buat bisu. Ya. Apa yang dikatakan oleh Rasul? Tak tahu, tak dengar. Tapi mereka dengar. Ya. Inilah lainlah allazi la ya'qilun. Orang-orang yang tidak mereka mengerti. Ya'qilun daripada perkataan akal. Ya, mereka tak guna akal. Ya, tak dapat membezakan apa yang disampaikan oleh Rasul SAW dengan apa yang disampaikan oleh Abu Lahab. Mereka tidak dapat nak fikirkan. Jadi kalau pekak bisu, asal memang dia pekak bisu lain. Tapi ini mereka bukan pekak, mereka bukan bisu. Tapi mereka buat pekak bila datang kebenaran itu. Dan mereka buat bisu, tak nak menyatakan kebenaran itu. Ya. Baik, sama lagi, walau dan jikalau. Alimah, telah mengetahui ia. Fihim, pada mereka. Khairan, ada kebaikan. La'as ma'ahum, nescaya telah jadikan mendengar ia. Telah jadikan mendengar ia akan mereka.
Walau dan jikalau asma'ahum telah jadikan mendengar ia akan mereka. Telah jadikan mendengar ia akan mereka. La tawallau. Nescaya telah berpaling mereka. Wahum walhal mereka mu'ridun, orang-orang yang berpaling. Semak semula. Walau in alimallahu fihim khairan, dan jikalau telah mengetahui ia oleh Allah pada mereka ada kebaikan, nescaya telah jadikan mendengar ia akan mereka. Ini yang bermaksud. Adakah Allah tidak mengetahui? Allah mengetahui. Tapi tujuannya ayat ini ialah Allah nak buktikan kalau diri itu ada kebaikan, sudah tentulah dia akan mau mendengar kebenaran itu. Dia tidak akan buat pekak dan tidak akan buat bisu. Walau asma'ahum, dan jikalau telah jadikan ia mendengar akan mereka, la tawallau, nescaya telah berpaling mereka, wahum mu'ridun, walhal mereka orang-orang yang berpaling. Maksudnya kalau mereka mendengar pun, kerana hatinya tetap memberontak, menolak, tak senang dengan Rasul, walau bagaimanapun apa yang didengar itu, tetap mereka akan tolak. Mereka akan berpaling dari, dan mereka akan terus berpaling. Itulah sikap mereka. Sebab apa? Mereka dah benci dengan Rasul SAW. Jadi apa yang dikatakan oleh Rasul, kebaikan apa yang dia sampaikan pun, dia buat pekak dan buat bisu, dan mereka akan berpaling dari kebenaran itu. Dan perlu diambil pengetahuan, setiap perkataan lau ni dia ada jawab. Contoh ayat ni, lau, walau daripada ayat 23 ni yang kita baca ni, walau alima. Jadi lau tu dia adalah huruf soal, dikatakan dalam bahasa huruf syarat, dan dia ada jawab syarat. Jawapannya kita tengok kat depan dia ada lam. La asma'ahum. Lam tu nescaya. Nescaya itulah jadi jawab kepada lau. Setiap ada lau tu dia ada jawab. Jadi jawapannya la asma'ahum. Lam yang mana nescaya tu sebagai penyambut jawab lau. Okey, itu satu. Yang keduanya, walau asma'ahum, depannya. Depannya pula walau ada lau lagi. Mana jawapannya? La tawallau. Itu lam tu nescaya. La tawallau. Nescaya telah berpaling mereka. Itu jawab lau yang kedua. Pastikan bila jumpa lau, itu dia punya jawapan. Dia ada huruf lam. Lam tu jadi makna nescaya untuk jadi jawab. Baik, sama lagi ayat seterusnya. Ya ayyuhalladzina, wahai orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Istajibu, perkenankanlah olehmu. Perkenankanlah olehmu. Lillahi, bagi Allah.
wali Rasul dan bagi Rasul. Iza apabila da'akum telah menyeru ia akan kamu. Lima, bagi apa yang yuhyikum, ia menghidupkan akan kamu. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu. Annallaha, bahawasanya Allah. Yahulu, ia halangi. Bainal mar'i, di antara seseorang, wa qalbihi, dan hatinya. Wa annahu, dan bahawasanya ia, ilaihi, kepadanya, tuhsyarun, kamu dikumpulkan. Tuhsyarun dari perkataan hasyar, mahsyar, mahsyar. Ya, tempat berhimpun, tempat berkumpul, padang, kita sebut padang mahsyar. Baik, saya semula. Ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasul. Wahai orang-orang yang telah beriman mereka, perkenankanlah olehmu bagi Allah dan bagi Rasul. Mana kalau kita perkenankan tu maksudnya ialah kita mentaati. Ya, dengan mentaati Allah dan Rasul itu artinya kita memperkenankan panggilannya. Iza da'akum, apabila telah menyeru ia akan kamu. Allah seru, Rasul seru, Allah panggil, kita taati. Lima yuhyikum, bagi apa yang ia menghidupkan akan kamu. Ya, urusan-urusan agama ini adalah urusan-urusan yang jadi sebab musabab kehidupan. Ya. Contoh, kita nak kata kehidupan. Ya, fardu haji. Ya, itu adalah din, agama. Ya, salah satu daripadanya ialah haji. Ya, bukankah dengan haji sahaja jadi satu penghidupan buat manusia? Adanya ejen-ejen haji. Ya, adanya perhotelan untuk penempatan orang haji, adanya penerbangan, ya, dan berbagai-bagai peralatan untuk pergi haji. Ya, jadi bukankah itu satu penghidupan? Ya. Jadi urusan agama ini banyak membawa kepada urusan penghidupan. Sebab itu, bila diajak oleh Rasul, oleh Allah dan Rasul, kepada apa yang menghidupkan kamu, perkenankanlah. Perkenankanlah. Dan berbagai-bagai lagi berkaitan atau urusan agama ini jadi satu penghidupan buat kamu. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi. Dan ketahuilah olehmu bahawasanya Allah ia halangi di antara seseorang dan hatinya. Maknanya, tidak ia berupaya beriman atau ia kufur, melainkan dengan iradahnya. Seseorang itu, dia boleh jadi beriman dan dia boleh jadi kufur. Itu semuanya melainkan dengan iradah atau kehendak Allah Ta'ala. Ya, contohnya, seseorang yang dididik dengan didikan agama daripada awal sampai dewasa,
dia murtad. Dia keluar daripada agama Islam contohnya. Ya. Kehendak siapa ni? Ya. Ya, kehendak. Ya, kalau dikehendaki oleh Allah Ta'ala untuk dia kufur sebab jiwa dia kotor. Ya, jiwanya kotor. Samalah dengan Abu Lahab. Ya, Abu Lahab ataupun bapa saudara Nabi Abu Talib. Ya, sampai mati pun dia tidak dapat melafazkan kalimah la ilaha illallah. Ya, sebab apa? Ya, sebab Allah tidak izinkan dia. Tidak ada izin daripada Allah Ta'ala. Kalau dia nak, dia nak Islam daripada awal, ya, Nabi menyeru Islam, dia dah menerima Islam. Tapi hanya ketika dia mati, Nabi saja yang memujuk untuk melafazkan kalimah la ilaha illallah, tapi tidak diizinkan Allah. Ya, kalau dia nak Islam daripada awal, dia dah Islam. Macam itulah. Begitu juga orang yang bukan Islam, kenapa hatinya terdorong untuk dia memeluk Islam, ya, menjadi orang Islam yang baik. Ya. Jadi ini semuanya, ya, adalah dengan iradah Allah Ta'ala. Sebab itu Allah boleh halangi seseorang itu. Macam Abu Talib tadilah. Ya, Allah halangi dia daripada melafazkan kalimah la ilaha illallah. Walaupun Nabi berulang-ulang kali melafazkannya untuk Nabi jadi saksi buatnya nanti. Tapi dia tak nak ucapkan juga. Itu mana Allah tak izinkan. Wa annahu ilaihi tusyarun. Dan bahawasanya ia kepadanya kamu dikumpulkan. Kepadanya kepada Allah. Ya, tak boleh lari, tak boleh nak gustan lagi. Tetap akan kepada satu masa yang mana yaumul mahsyar, hari perhimpunan atau hari perkumpulan itu pasti akan berlaku. Itulah yang disampaikan oleh Rasul kita. Jadi wajib kita ketahui. Baik, sambungan ayat 25, wattaku, dan takutlah olehmu. Fitnatan, akan fitnah. La tusibanna. La tusibanna, tidak sekali-kali ia menimpa. Tidak sekali-kali ia menimpa. Allazina, kepada orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka, minkum, daripada kamu, khassah, sahaja. Sahaja. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu, annallaha, bahawasanya Allah, syadid, bersangatan, al-iqab, seksaannya. Saya masuk mula. Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah. Dan takutlah olehmu akan fitnah. Tidak sekali-kali ia menimpa kepada orang-orang yang telah zalim mereka daripada kamu sahaja. Fitnah di sini ialah musibah, cobaan, ataupun dikatakan azab. Ini yang dimaksudkan fitnah itu. Yang akan menimpa azab itu bukan kepada orang yang zalim sahaja. Kalau kat situ ada orang alim sekalipun, orang alim pun tertimpa azab itu. Jadi hendaklah takut kepada fitnah atau cobaan ini.
atau azab, yang mana ia tidak akan menimpa orang zalim sahaja. Sebab itu, bila ada kemungkaran, tidak ada yang mencegah. Seandainya Allah turunkan azab, orang yang dalam kemungkaran tertimpa azab itu dan orang-orang yang baik di sekelilingnya juga akan tertimpa, tidak terkecuali. Itu maksudnya. Sebab itu bila ada kemungkaran itu, hendaklah dicegah supaya tidak diturunkan musibah ataupun azab daripada Allah Ta'ala. Sebab bila turun azab, kita pun tak terkecuali. Yang baik pun tidak terkecuali. Melainkan tertimpa azab itu. Sebab azab Allah Ta'ala turun merata. Tidak pilih kasih. Turun merata. Sebab itu dikatakan sini, takutlah kepada fitnah. Yang mana fitnah itu tidak akan menimpa orang yang zalim sahaja. Tapi merangkumi semua. Wa'lamu annallaha syadidul iqab. Dan ketahuilah olehmu bahawasanya Allah itu bersangatan seksaan. Kepada siapa? Kepada mereka yang menyalahi perintah Allah. Jadi fitnah itu dimaksudkan dengan makna azab. Takutlah kepada azab yang Allah turunkan tidak akan menimpa kepada orang yang zalim sahaja. Dan kita sama lagi ayat yang seterusnya, iaitu ayat 26. Wazkuru, dan ingatlah olehmu. Di waktu antum kamu qalil sedikit, mustad'afuna orang-orang yang lemah, fil ardi, di bumi, takhafuna kamu takut, bahwa yatakhotofakum ia sambar akan kamu, An-nas oleh manusia, wa awakum maka telah memberi perlindungan ia akan kamu, wa ayyadakum dan telah menguatkan ia akan kamu, binasrihi dengan pertolongannya, warazaqakum dan telah merezekikan ia akan kamu, minat thayyibat daripada yang baik-baik. La'allakum mudah-mudahan kamu
tashkurun, kamu bersyukur. Baik. Wazkuru iz antum qalilun. Dan ingatlah di waktu. Dan ingatlah olehmu di waktu kamu qalil, sedikit. Ya, waktu kamu berada di bumi Mekah. Ya, pada masa itu kamu sedikit. Orang yang mukmin sedikit. Mustad'afuna fil ardi. Orang-orang yang lemah di bumi. Mana tertindas ataupun lemah atau hina di bumi Mekah. Apa sebabnya? Ya, Mekah itu kuasa orang musyrikin masa itu. Jadi orang Islam ini ya, kecil sangat. Ya. Takhafuna, kamu takut an yatakhafakumun an yatakhafakumun nas, bahawa ia rentap atau ia sambar akan kamu anas oleh manusia. Jadi ya, golongan yang sedikit bersama dengan Nabi. Ya, pada masa itu kalau orang kafir tangkap seorang-seorang semua, ya selesai. Cuma disambar oleh manusia yang kafir. Ya. Ditangkap masing-masing. Kalau seandainya ada 10 orang yang beriman, 10 ditangkap, ini dibunuh, selesai. Ya. Habis dah. Macam tu. Ya, waktu itu kalau ya, orang musyrikin lakukan, memang habislah. Itu waktu. Maksudnya macam tu. Wa'awakum wa ayyadakum binasri. Ialah maka telah ia lindungkan akan kamu. Maknanya Allah memberi perlindungan, ya, telah memberi perlindungan ia akan kamu. Wa ayyadakum binasri, dan telah menguatkan ia akan kamu dengan pertolongannya. Jadi Allah pun lindungi kamu hijrah ke Madinah. Berhijrah ke Madinah itu satu perlindungan. Kalau tak habis semua, dia ditangkap, dibunuh, habis dah. Ya, tapi dapat hijrah ke Madinah, di situ selamat. Ya, itu ya Allah bagi perlindungan. Dan Allah telah menguatkan kamu dengan pertolongannya. Bila kamu sudah kuat kedudukan kamu, ya, dah ramai pengikut di Madinah, ya, kamu takluk balik Mekah. Itu dikatakan peperangan Badar. Ya, malaikat sendiri tolong, ya, orang-orang mukmin bersama dengan Nabi. Itu dikatakan wa ayyadakum binasrihi, dan telah menguatkan ia akan kamu dengan pertolongannya. Ya Allah datangkan malaikat untuk menolong. Sebab itu peperangan Badar ni peperangan kemenangan Fathul Mekah, kemenangan Mekah. Ya, Mekah dapat kembali kepada orang mukmin. Ya, dan dapat dilaksanakan kesucian kota itu. Kalau tidak penuh dengan berhala-berhala. Kemudian warazaqakum minat thayyibat, dan telah merezekikan ia akan kamu daripada yang baik-baik. Maknanya ya, kamu mendapat harta rampasan perang daripada orang-orang musyrikin, ya, yang banyak. La'allakum tashkurun, mudah-mudahan kamu bersyukur dengan nikmat yang Allah telah berikan. Ya. Lagi, ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. La takhunu, jangan kamu khianati. Allah, akan Allah.
war rasul dan rasul. Wa tahunu dan jangan kamu khianati. Jangan tu dalam bracket. Ya. Dan jangan kamu khianati. Kat sini tak ada jangannya. Tak nampak kan? La tak ada. Jadi waw ni mengambil peranan. Waw ni dikatakan sebagai waw ataf. Penyambung. Jadi dia menyambungkan ayat yang sebelumnya. Ayat sebelumnya la tahunu. Jangan kamu khianati akan Allah dan Rasul. Jadi ayat yang kedua tidak diletak la, cukup diletak waw. Jadi peranan waw tu dah boleh membunyikan perkataan la tu balik. Jadi maksudnya, dan jangan kamu khianati. Amanatikum, akan amanah-amanah kamu. Wa antum, walhal kamu. Ta'lamun, kamu ketahui. Satu lagi. Wa'lamu ayat yang ke-28. Wa'lamu dan ketahuilah olehmu. Annama bahawasanya tidak lain. Amwalukum, harta-harta kamu. Wa auladukum dan anak-anak kamu. Fitnatun adalah cobaan. Wa annallaha dan bahawasanya Allah. Indahu di sisinya. Ajrun azim. Ganjaran yang amat besar. Saya masih mula ya. Ayat yang ke-27. Ya ayyuhallazina amanu la takhunullaha war rasul. Wahai orang-orang yang telah beriman mereka, jangan kamu khianati akan Allah dan Rasul. Wa takhunu amanatikum, dan jangan kamu khianati akan amanah-amanah kamu. Maknanya apa yang diamanahkan kepada kamu iaitu agama. Jangan dikhianati agama itu sehingga kamu berpaling atau murtad daripada agama kamu. Ya, itu adalah amanah. Hendaklah kamu jaga dia. Wa antum ta'lamun, walhal kamu mengetahui. Amanah, ya, kamu jangan khianati Allah dan Rasul. Ya, maknanya ya, jangan melampaui pada larangan-larangannya. Itu artinya ya kamu telah mengkhianati Allah dan Rasul-Nya. Ya, lawan ya ialah kamu taat. Ya, lawannya ialah kamu amanah, ikhlas kepada Allah dan Rasul. Jangan kamu khianati. Yang kedua ialah amanah, itu ialah agama. Jadi ya kamu hendaklah ya jaga ya agama kamu itu. Jangan kamu khianati dia. Seperti orang-orang munafik zaman Nabi yang mengkhianati amanah yang ada pada mereka. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu, annama bahawasanya tidak lain, amwalukum, harta-harta kamu,
wa auladukum dan anak-anak kamu fitnatun adalah cobaan. Ya, kita ingat bahawa ya, dua perkara ini selalu disebut dalam Quran, iaitu harta dan anak. Ya, seseorang yang tidak berharta sudah tentulah ingin supaya ada harta. Orang yang tidak ada anak, dia akan teringin supaya dia ada anak. Tapi kalau seandainya kedua-duanya ini melalaikan kamu daripada ya, akhirat atau urusan akhirat, maka ingat, ia sudah jadi cobaan buat kamu. Ya, contohnya mengejar harta, ya, sehingga tidak ada penghujungnya. Kita leka mengejar harta siang malam, tapi kita mengabaikan ya, urusan akhirat kita. Ya, sampai sanggup tidak ya, solat, sampai sanggup tidak menunaikan kewajipan-kewajipan, zakat, sedekah dan sebagainya. Ya, ingatlah, itu adalah cobaan buat kamu. Ya. Begitu juga anak-anak. Ya. Seandainya anak-anak itu ya, tidak memberi kepada ketenangan jiwa orang tuanya, ya, maka anak-anak itu adalah sebagai cobaan. Ya, anak-anak sentiasa menyakitkan hati. Ya. Menyakitkan hati orang tua. Jadi anak-anak ini ya, dianggap sebagai cobaan buat orang tuanya. Ya. Sebab itu ya, kedua-dua ini bagus. Ya, ada harta, ya, ada anak-anak. Ya. Seandainya keduanya ini ya, menyenangkan hati kita dan melapangkan kita ya, melakukan ya, ibadat-ibadat kepada Allah dan tidak ya, keduanya ini tidak melalaikan kita daripada urusan-urusan akhirat, artinya itu adalah ya, nikmat. Allah telah memberi nikmat kepada kita, kebaikan harta dan anak-anak. Ya, kadang kita ya, dengar orang yang banyak harta tapi hati dia tidak pernah tenang. Dia punya anak-anak tapi anak-anak itu menyakitkan hati mereka. Inilah yang dikatakan ingat. Annama amwalukum wa auladukum fitnah. Bahawasanya tidak lain, harta-harta kamu dan anak-anak kamu adalah cobaan. Ya. Wa annallaha indahu ajrun azim. Dan bahawasanya Allah di sisinya ganjaran yang amat besar. Ya, kalau seandainya ya, seandainya kita pandai menggunakan harta-harta itu, sudah tentu harta juga boleh membawa kepada ganjaran di sisi Allah Ta'ala. Ya, kita wakafkan, kita sedekahkan. Ya, artinya jangan kita bakhil. Mana itu akan membawa kepada ya, ganjaran yang besar di sisi Allah Ta'ala. Begitu juga dengan anak-anak ya, yang mendoakan orang tuanya yang soleh, anak-anak yang soleh, yang hormat dengan orang tua, yang sentiasa mendoakan orang tua. Semua itu adalah ajrun azim, ganjaran yang besar buat orang tuanya. Itu maknanya ya, ayat ini yang memberi peringatan kepada kita supaya kedua ini jangan sampai melalaikan kita daripada urusan ya, akhirat kita. Ya. Baik, itu saja untuk Al-Quran dan kita sambung pelajaran selanjutnya, yaitu pelajaran sorof. Ya. Kita nak buat saya makan pelajaran sorof pula. Ya. Okey, sampai tamrin ke berapa tu? Buka mic. Tamrin ke berapa dah? 30. Ya? 30. Tamrin 30. Tak clear. Tamrin 30. 30. 30. 30, okey.
mulakan ya pelajaran soroh. Ada 8 Ustaz. Ada 8 sebelum. Oh, ada 8 ya. Baik, tasriful ajwab. Ya. Tasriful ajwab. Tasriful ajwab min babi fa'ala yufa'ilu tawafa yutawifu tatwifan tawif la tutawif mutawifu mutawafun tuwifa yutawafu dengan makna mengelilingi. Tamrin sekarang ni ialah tawa'a mentaatkan. Ya. Mentaatkan. Cuba buat mentaatkan. Tawa'a mudhari'nya tawa'a yutawi'u lagi tatwi'an tatwi'an tawwi' tawwi lagi la tutawwi isim fa'il mutawwi'un isim maf'ul mutawwa'un. Makan zaman boleh ya? Makan zaman mutawwa'un boleh ya. Makan zaman buat sendiri. Kalau madi majhul tuwi'atu tuwi'a mudhari' majhul yutawwa'u yutawwa'u. Ya. Baik, itu nombor 1 mentaatkan. Nombor 2 menggambarkan sawwara. Cuba buat. Sawwara Musawwiru. taswiran Taswiran. Lagi. sawwir la tusawwir Lagi. musawwirun Lagi. musawwarun Okey. suwira yusawwaru. Okey. Ni. Itu makna menggambarkan. Nombor 3 makna mengkahwinkan. Mengkahwinkan zawaja. Silakan. Zawaja. Bisa. Ajar arti kalau nak apa buka mic. Ajar arti kalau nak sebut buka mic, tutup mic. Ajar arti. Okey. Apa dia? Zawaja. Yuzawiju lagi. Tazwijan. Amar. Zawij Zawij. Nani. La tuzawij. Isim fa'il. Muzawwijun isim maf'ul. Muzawwajun. Makan zaman. Muzawwajun muzawwajun. Madi majhul. Mudhari' majhul. Zuwija muzawwaju. Okey, itu nombor 3. Nombor 4 memanjangkan. Taw waw lam. Tawala lagi. Lagi. Tatwilan. Amar. Tawil nahi. La tutawil. Isim fa'il. Isim maf'ul. Tawalun. Makan zaman. Mutawalun. Madi majhul.
tuwila, Tuwila, mudhari' majhul. tawala, Tawal. Itu tawala. Nombor 5, makna memalingkan. Hawala. Mudhari' hawala. Sebut hawala yuhawwilu. tahwilan, Tahwilan. Amar. hawil, Hawwil. Nahi. la tuhawil, muhawwilun, Lagi. muhawwilun, Lagi. muhawwilun, Muhawwalun. Okey. Madi majhul. Mudhari' majhul. Yuhawwal. Okey, nombor 5 ya. Nombor 6, makna membolehkan. Jawaza. Jawaz. Ya. Jawaza. Yujawizu. Masdarnya apa? Tajwizan. Tajwizan. Amar. Jawiz. Nahi. La tujawiz. Isim fa'il. mujawizun, Mujawizun. Isim maf'ul. Mujawazun. Makan zaman. Mujawazun. Ya, madi majhul. Mudhari' majhul. Pada depan. Juwiza. juwiza, yujawazu, Jawazu. Okey. Nombor 7, memutarkan. Dawwara. Apa buat? Dawwara. Sebut dulu. Sebut madi. Sebut madi dulu. Dawwara. waro, Dawwiru. Sebut. Yadwiron. Tadwiron. Amar. Nahi. dawir, Dawwir. La tudawwir. Isim fa'il. Isim maf'ul. mudawar, Makan zaman. mudawar, Ya, madi majhul. Mudhari' majhul. duwiro, Yudawaru. Okey, nombor 8. Zai, waw, ro. Memalsukan. Cuba buat. zawaro, taziru, Lagi. tawir, La tuzawwir. La tuzawwir. Isim fa'il. Isim maf'ul. muzawaro, Muzawarun. Madi majhul. zuwiro, Zuwiro. Mudhari' majhul. waru, Yuzawaru. Ya. Baik. Untuk makna mengikut wazan pula. Ya, makna mengikut wazan. Memalsukan. Yang akhir sekali. Memalsukan. Kalau madi? Telah memalsukan ia. Kalau mudhari'? Ia memasukkan. Ia memalsukan. Kalau masdar? Pemalsuan. Pemalsuan. Kalau amar? Pasrahkannya engkau. Palsukanlah oleh engkau. Palsukanlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau palsukan. Isim fa'il? Yang memasukkan.
yang memasukkan. memalsukan. Isim maf'ul Yang dimasukkan. yang dipalsukan. Makan zaman. Tempat dipalsukan. Tak ada di, jangan buang. Jangan letak di. Tempat memalsukan. Tempat memasukkan. Kalau nahi, makan zaman, Masa dipalsukan. masa memalsukan. Madi majhul, Telah dimasukkan. Ya. telah dipalsukan. Ia mudhari' majhul, Dia dipalsukan. ia Ia dipalsukan.